belajar subjek matematik. Okey, hari ni kita akan belajar nombor puluh. Kalau sebelum ni kita belajar nombor belas, hari ni kita akan belajar nombor puluh. Macam mana nombor puluh tu? Okey, sebelum tu mari sama-sama kita baca doa Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Okey, hari ini Tisha akan ajar awak mengenal nombor 10. Hari itu kita dah belajar nombor 11. Okey, nombor 11 kita akan jumpa di depan nombor 1. Kalau nombor 10 ni kita akan jumpa di belakang dia nombor sifar. Okey, nombor 0. Okey, senang je macam mana kita nak kenal. Okey, macam ni eh. Nombor 10 kita akan tambah sifar di belakang. Teacher akan pilih nombor 1 hingga nombor 10. Okey, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okey, ini adalah nombor single. Kan? Nombor single ni yang nombor 1-1 lah. Okay, nombor 1 hingga 9. Okay. Kalau 10 kita akan tambah dia nombor di belakang. Sifar. Nombor sifar. Okay. 10, 20, 30. Tambahlah sifar belakang. Macam tu. Okey, belakang ni kita tambah sifar sahaja. Kalau depan dia 3, nombor berapa ya? Depan dia 3. Jadi kita sebut dulu nombor depan dia. 30. Okey, nombor kosong ni ataupun nombor sifar ni kita panggil dia 10. Nombor 10, okey? Kalau depan dia 4, 40. 90. 70. 10. Okey, ni berapa? 10 ke? Kalau ni taklah, apalah kita panggil 10, kita panggil 10. Dia sama juga dengan konsep sebiji. Orang tak panggil 1 biji. 1 helai, biasanya orang akan panggil sebiji, 2 biji. Kan? Ataupun sehelai. Macam tu. Okey, orang tak akan panggil, biasa orang tak akan panggil lah 1 biji, 1 helai, orang akan sebut sehelai. Sama juga dengan nombor, kita panggil 10. Kita tak panggil 10. Alright? Okey. Yang special ni pula. Ni dah 80, 90, 40, 50 ni. 10. Macam tu ke? 10. Sebab teacher kata, teacher Ain kata tadi, sebut depan, nombor depan dulu baru nombor sifar. Okay. Kalau macam tu, nilai sikit lah dia punya. Konsep kita tak panggil 10, kita panggil 100 sebab dia ada dua sifar. Dia akan jadi mata kat sini. Itu kita panggil 100 ataupun biasa orang panggil 100. Okey, mudah. Teacher ingat tak hari kita belajar nombor menaik? Nombor menaik ni daripada nombor sedikit naik ke nombor yang banyak. Kalau nombor menurun, ketik menurun, daripada nombor banyak tangga kita turun pergi ke yang sedikit. Daripada tangga tinggi pergi ke tangga yang rendah. Okey, yang kalau 10, 20, 30 ini daripada sedikit ke banyak, kita panggil dia nombor menaik. Ialah nombor menaik. 10, 20, 30. Kalau nombor menurun, kita bermula daripada nombor yang banyak. Okey, kita bermula daripada nombor 50 lah. Kan? 50. Okey, sebelum 50 nombor berapa? Okey, sebelum 50 nombor 40. Okey, 40. Kemudian 30. Sebelum nombor 30 nombor 20. Dan seterusnya nombor 10. Ini adalah menurun, tertik menurun. Okey. Kalau tertik menaik, daripada banyak ke sedikit ke
banyak. 10, 20, 30, 40, 50. Ha, okey. Ini adalah tertib menaik. Okey, itu saja. Jadi, seperti biasa, awak perlu buat latihan. Ha, dua sahaja, dua surat sahaja. Muka surat 10, awak perlu selesaikan. Okey, selesaikan tertib menaik. Dan muka surat 11, selesaikan nombor menurun, tertib menurun. Okey, seperti biasa kalau ada siap, hantar gambar dekat teacher, nanti teacher tanda. Jadi hari ni itu sahaja yang kita belajar.